Nama saya Johan. Nama penuh saya Johan. Besar bagi Johan. Saya lahir di Selangor. Dan tarikh lahir saya 13 hari bulan 6. Bagi saya, ialah saya suka buat apa saja yang saya suka. Jom ikut saya, jom ikut saya. Ha, ini profil saya, suka hati saya lah. Hobi saya macam-macam. Saya suka main bola, saya suka main gitu kontrol, saya suka drift dan saya suka sukan sebenarnya. Kain cadar ataupun tuala eh? Mana satu? Saya rasa tuala lah kot. Yang tak dicuci, cadar lah. Sebab tuala kita pakai hari-hari, cadar kita pakai sekali-sekali. Kadang-kadang saya tidur depan TV, kadang-kadang tak jarang guna. Okay, thanks for that. Okay, perkara yang paling pelik yang selalu saya lakukan masa memandu biasanya saya fokus lah, tu je lah sebab dia memandu kan. Dia membahayakan kesihatan lah kalau kita tak fokus. Perkara terakhir saya fikir apa benda? Saya fikir besok kerja ketak. Saya fikir besok apa kerja saya dia. This is about Greenland because green is all about pokok, land is about tanah. So tanah yang mempunyai pokok. So that's why Hazama pergi ke sana dan ambil buat lagu tanya sama pokok. Kalau in English dia ask for the Greenland. Why you? Okay, mana nak cerita nak ambil lanjutlah. Lagu 33 Little Star and lagu ABC sebenarnya saya suka lebih ABC daripada Irama. Tak sama, saya suka ABC sebab dia boleh makan. Okay guys, petang ni jadi. Okay on. Cendol. Cendol lah, cendol cantik sedap sikit. Okay, menangis dalam kolam memang tak ada beza kerana menangis itu air. Sebab kalau macam saya nampak beza pasal air mata saya berapi. So you careful and watch out, okay? Kita bukan kerja kita nak tahu kamu tu ada salah ke tak ada salah. Okay, yang paling penting kamu tu jual ke tidak. Okay, I will take Dina as my instructor gym. But how can I Okay, satu benda yang saya nak ubah sekiranya saya dapat masa lalu. Saya nak belajar bersungguh-sungguh kerana saya ni orang yang kurang terpelajar. Tapi bukan kurang ajar. Okay. Senang saja nak berhubung dengan saya, bagi tahu saya nak jadi skandal saya ataupun dengan sulit ke whatever, please bagi tahu je. Okey. Banyak kau je songnya. Okey, nak berhubung dengan saya senang saja www.era.fm itu. Hey, what's up, man? What's up? Orang putih nama. Semua orang berhubung dengan saya in English. So if you can speak English, you cannot speak English, it's okay, learn. English is good for you. Okay, my Johera Johera is my Twitter. The other one is Johan Rajlaw FC fan page. Shut up. Fan page. Okay.